Waktu hujan tu, tiap kali pesakit saya akan panggil, "Ya Salha, Salha, ta'al, kan? Ya Salha, ta'ali, sawi doa dahin." Dia kata, sawi doa dahin. Hai, Assalamualaikum. Saya Zaleha dari Seni'ah Channel. Topik yang penting yang perlu anda dengar sampai akhir hari ini adalah berkaitan dengan doa. Ya, waktu ataupun perkara yang kita lakukan untuk kita memohon doa daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya orang kata urusan dalam mencapai cita-cita, dalam kepekatan, dalam apa jua tindakan kita, semoga ia diberkati. Dan diberkati maknanya benda itu adalah memberi kebaikan. Apa yang saya lakukan? Mungkin anda perlu dengar, sebab banyak yang saya belajar juga yang mungkin kita tak tahu, ya. Yang saya tak tahu, sebab saya dapat ni masa saya kerja dekat Arab Saudi. Kan antara pesakit-pesakit yang baik tu, dia orang kata force atau panggil saya suruh berdoa di dalam waktu-waktu tertentu. Jadi alhamdulillah lah, saya dapatkan benda tu daripada orang Arab, dan saya kongsikan dekat anda di sini yang mungkin anda tak tahulah. Kan saya bukan ustazah, jadi saya hanya ambil yang saya yang baik. Nak ada nas-nas ke hadis-hadis tu saya tak adalah, kan. Saya hanya jurawat, saya tak ada kongsi. Tapi saya rasa mungkin ianya dapat membantu kita untuk mencapai cita-cita kita. Okey, apa yang saya lakukan untuk kata bagi saya, ya, untuk mencapai kejayaan yang saya naklah, kan, sukses itu adalah berbeza dari setiap orang, tapi ini adalah sukses bagi dalam hidup saya, bukan dalam hidup anda. So anda lain dia punya orang kata aim, goal, sukses bagi anda adalah mungkin jauh berlainan daripada saya. Ya, doa. Tapi semua orang orang kata kena buat, kan, doa sebagai orang Islam ataupun agama lain juga, kan, pray, kan, doa. Apa yang saya lakukan? Di antara perkara pertama saya lakukan adalah saya minta ibu bapa saya doakan saya. Itu yang pertama saya buat, kan. Yang kita doa dengan Allah Ta'ala tu memang kita dah berdoa, tapi kita minta orang kata keberkatan daripada orang tua kita untuk mendoakan kejayaan kita. Masa saya set goal, ini kelakar sikit, masa saya set goal untuk menjadi seorang jurutawan tu, saya bagi tahulah, kan, mak bapak saya, kan, saya cakap abah, orang nak jadi sekti, kan, bahasa siap tu sekti ni jutawan, kan, nak jadi kaya raya, kan. So bapak saya macam terdiam, kan, terdiam. Dia macam dia macam tak letih ke, dia katakan. Maknanya something like dia pandang negatif lah. Maknanya saya bagi ibu bapa saya adalah seorang anak yang kuat bekerja. Nak kata rajin tu tak, tapi memang saya kuat bekerja, kuat berusaha, kan. Dia tengok jatuh bangun saya, macam-macam bisnes yang saya buat, yang saya down, macam-macam modal, duit saya habis. Dia banyak tengok perkembangan saya kat situ. Bila saya cakap saya nak jadi jutawan, ibu bapa saya gelak. Okay. Tapi anyway, dia anak mohon minta dengan dia, kan. Jadi dia doakanlah untuk saya. Dalam masa tu saya bagi sepenuh jiwa raga saya kepada ibu bapa saya, kan. Saya bagi apa saja seorang anak untuk membahagiakan ibu bapa saya. Bukan nak riak ke apa, tapi saya rasa anda perlu tahu, saya bagi, kalau wang saya bagi beribu, duit raya saya bagi seribu, duit belanja lain, hadiah untuk hari raya lain, duit dapur untuk beli makan dan lain. Saya kalau perayaan ke apa, saya habis RM1,000. Saya bagi, saya nak tengok ibu bapa saya belanja orang kata sesekali, kan, anak bagi, belilah apa yang nak merasakan apa. Saya orang kata
sepenuh jiwa raga saya bagi untuk kebahagiaan ibu bapa. Itu yang saya buat. Yang pertama, tak kecuali juga ibu bapa mertua saya. Saya cuba kan, walaupun yelah kan menantu, biasalah ada negatif-negatif, tapi saya cuba. Saya beli barang kemas dekat ibu bapa saya, ibu saya dan juga ibu mertua saya. Saya beli kan. Dan di antaranya ibu bapa, yelah ibu bapa mertua, ibu bapa kita juga kan. Saya minta, saya tak malu, saya minta ibu bapa mertua saya doakan saya. Yang saya ingat, saya minta bapa mertua saya close dengan bapa mertua kan. My father-in-law kan, dia sayang saya sayang dia. Sayang sangat bapa mertua saya. So saya minta masa bapa mertua saya tak sihat tu, masa tu dia dah dementia dah. Tapi dia ingatkan kita kan, anak menantu dia ingat. Saya kata, Abah doakan Leha ya. Leha nak minta tanah ni kan. Masa tu tahun 2 tahun yang lepas bukan, dah 3 tahun benda tu. Jadi after 3 years baru saya beli tanah. Dalam kereta tu dia angkat tangan tinggi-tinggi, dia cakap, Abah doakan kau mampu beli tanah kan. So kita orang ramai-ramai amin. Itu secara enjoy kan, dalam kita doa kan, kita boleh create, cipta suasana tu kan. Okay. Itu antara ibu bapa saya yang saya buat untuk mereka mendoakan kejayaan saya. Okey, itu. Dan doa yang saya buat yang lebih serius, yang kedua dia yang saya buat yang lebih serius adalah kita buat yang sunat tu banyak-banyak. Buatlah kan, yang badri tu kan di awal solat fardu, selepas solat fardu. Masa tu saya dah mula praktis bila kita jejak kaki masjid kan, solat sunat kan, bila kita pergi masjid ada solat sunat masjid, kita buat. Lepas tu yang paling serius, yang paling lebih jauh, saya pergi tiap malam saya buat solat sunat tahajud dan juga sunat hajat. Selepas tahajud berapa rakaat diikuti dengan sunat hajat. Dan juga saya buat sunat duha. Setiap kali hari cuti, day off, saya rasanya buat macam dah rutin buat sunat duha, sehinggalah ke hari ini masih lagi saya amalkan. Okey, itu biasa yang anda tahu. Okey, yang mungkin anda tak tahu adalah masa saya kerja dekat Riyadh dulu kan, tahun 2000, masa tu tahun 2010 saya pergi sana, 2011-12 tu, dalam 2013 kan, bila hujan renyai, mungkin ada anda yang tahu kan, waktu hujan tu tiap kali pesakit saya akan panggil, ya Salha, ta'al kan, ya Salha, ta'ali, sawi doa dahin. Dia kata sawi doa dahin, maknanya ya dia orang tak boleh nak pronoun nama saya proper kan, Zaleha tu suka bagi dia panggil Salha. Ya Salha, ta'ali Saleha. Saleha, ya ta'ali, datang sini. Dia kata mari ta'al. Surah cepat datang sini kan. Sawi, buat, lakukan. Sawi tu lakukan. Dahin, sekarang. Dia kata okey ya Salah, sawi doa dahin. Kata lesh kan. Saya tanya kenapa kan. Kata ya fi matar kan, ada hujan. Dahin sawi. So kita pun doa lah. Kita berdoa dan pesakit saya doakan dia. Yalah, saya cakap, tak silap saya, Baba tu Baba Ahmad Al-Katani ke tak silap saya, nama dia. Beliau mutawar tau. Mutawar tapi dia rapat dengan saya kan. Kan suka nak cari orang Malaysia yang Muslim, jarang-jarang nak ada kan, ada seorang dua macam tu kan. So bagi dia sayang saya macam anak dia kan. So kita, yalah, saya akan cakap, ya Baba sawi doa anak. Saya minta dia doakan saya, ya Baba sawi doa anak fi katir fulus kan. Dia kata tayyib, yalah, dia kata fi katir fulus, maknanya saya mempunyai banyak wang. Yang kelakar ya,
Itulah antara tak malulah kan saya cerita benda yang betul. So saya minta pesakit saya doakan saya, dan waktu yang doa tu waktu hujan, dan juga waktu orang kata kalau orang Kelantan panggil peti hari tu kan, waktu nak maghrib tu kan, waktu langit-langit merah, dan dia orang panggil saya juga untuk doa waktu tu. So saya amalkanlah. Dan di antara lagi doa yang kita orang kata antara mustajab kan, adalah doa di dalam perjalanan kita, di dalam kita mengembara atau kita berperjalanan jauh, balik kampung ke. Kalau saya mungkin masa dalam flight daripada Saudi ke Malaysia kan, mengambil masa 8 jam ni, lupa dah 2 tahun dah. So waktu tu waktu yang baik kita dalam flight dekat langit kan. Itu pandangan saya lah kan. Hadis tu saya tak ada, tapi dalam orang kata perjalanan flight tu kita doa sebanyak-banyak yang mungkin, sebanyak yang kita mampu buat, yang kita ingat kita doa apa sahaja yang ada nak. Yang baik, Allah Maha Adil, Maha Penyayang, sayangnya kan Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba kan. So kita doa. Okey, yang itu di antara doa-doa yang saya kongsikan. Dan satu yang saya yang terakhir ni saya kongsikan, saya rasa dia sangat orang kata orang kata sangat terkesan lah dekat hati saya. Kebaikan kita seorang jururawat, kita dengan pesakit ni doa dia makbul tau. Pesakit ni doa dia, orang sakit kan mendoakan kebaikan untuk kita. Kita orang sihat kan, kita doakan orang sakit supaya orang kata dia sembuh apa semua kan. Dan sekarang orang sakit mendoakan kita. Saya masa saya kerja, pesakit saya yang saya rapat, dia orang memang suka. Itu kita kena ada keikhlasan. Saya share insya-Allah ya kebaikan seorang jururawat dalam mendapat keberkatan doa kan daripada seorang pesakit. Kan saya seikhlasnya, sejujurnya saya memang sayang pesakit saya yang terutama yang tua-tua tu kan, yang cute-cute, yang muka dah 80, 90 tu kan, yang comel-comel tu kan. Ya Allah, sebab kita dah jauh daripada ibu bapa. Jadi kita nak kasih sayang kita tu kan, bila kita ikhlas, kita rasa dekat hati kita sayang kat pesakit, automatik pesakit tu tahu yang kita ni ikhlas sayangkan dia, dan dia akan sayangkan kita juga. Ya Allah, hai rindunya pesakit saya. Dia orang akan doakan saya, dan jika dia orang lupa, saya akan ingatkan doa. Tiap kali saya attend pesakit saya buat kan dialisis kan, bila gelak-gelak kata, ya lah mama, sabi doa ana fi katil fulus, sabi doa ana million. Saya cakap macam tu, saya tak malu-malu. Doa ana kuais kan, doakan saya baik kan. Ya mama, ya baba kan, kita panggil dia orang ya mama, ya baba, ya lah doa sabi doa ana kan. Lepas tu dia tanya doa fi fulus mama, fulus fi kuais anak, kuais ana. Lepas tu dia kata doa dia pun mention lah enti binti kuais. Dia doakan kita, doa keluarga kita, anak-anak kita. Itu kelebihan kita kat situ sebagai seorang jururawat. Itu di antara doa-doa yang memberi kesan kepada diri kita kan, yang mungkin anda tak tahu. Dan yang lain-lain tu ialah seelok-eloknya kita yang masih muda ni pergilah umrah kan. Saya rasa mampu, ramai yang mampu, tapi kenapa apa yang menghalang ya untuk take action untuk pergi umrah tu. Masa muda ni lah kita perlu pergi umrah. Sebab bila kita pergi umrah, dekat sana banyak tempat-tempat doa yang mustajab. Tapi orang Malaysia tak macam tu. Dah tua pun nak pergi sana nak doa. So patutnya, kalau secara logik lah kan, kita bekerja keras, kita dah banyak kita tengah aktif, kita tengah kuat kan, banyak kita minta doa dekat sana. Banyak tempat-tempat yang mustajab, yang doa kita tu insya-Allah dimakbulkan Allah. Itu
Kalau rasa anda yang keberatan nak pergi umrah tu, pergilah umrah. Saya ada kawan saya kalau nak pergi umrah, kalau nak kalau rasa ada tim yang nak bawa saya sekalipun, alhamdulillah kan, dekat sana saya mutawafifah untuk keluarga saya je lah kan. Saya akan bawa pergi tempat-tempat yang menarik kan, tempat orang lain tak pergi. Saya dah kerja kat sana kan 7 tahun. So saya tahu jugalah selok-belok pengalaman yang anda tak rasa, dan saya akan kongsi dah melalut dah tu. So saya rasa itulah kepada yang belum ada hasrat sikit tapi rasa nak push anda sikit supaya pergilah umrah. Sewaktu kita masih kuat, sewaktu kita masih sihat, sewaktu kita masih muda. Kalau sempat kan, sebab kalau mati, sakit tu kita tak tahu bila kan. So saya rasa itu kena ambil note tu yang tu. So sekian sahaja. Kalau rasa tak mampu tu, ada yang tak mampu tu, baca buku saya, Jururawat Terlarang, Jururawat Jutawan, yang mungkin mampu perbaiki tahap keuangan anda, dan insya-Allah anda mampu untuk pergi ke anda mampu untuk melakukan ibadah umrah dan seterusnya haji. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.